Okey, ni bahagian bahu. Jahit tepi dekat sini dulu. So kita dah snip. Saya snip macam tu saja. Senanglah kita nak jahit tepi. Boleh buat macam ni je. Kedudukan kain tidak kena dengan pemotong. Jahit cantum bahagian sini. 0.5 inci. Okey, sekarang dah siap jahit. Buka basi dan iron. Bahagian dart ni kita iron ke arah sini. Selepas jahit cantum sini, kita kena lipat bahagian sini 0.5 inci. Kalau anda nak mudah, anda jahit dulu 0.5 inci, kemudian anda lipat dan iron. Okay, ini bahagian yang telah kita lipat 0.5 inci. Saya dah iron bahagian dart iron menghala ke arah sana. Sekarang kita nak cantum bahagian leher. Mula-mula bahagian leher belakang ni kita tandakan bahagian tengah dia. Kemudian kita samakan bahagian tengah dengan bahagian cantuman. Ambil tengah juga, pinkan. Okey, bahagian bahu kita samakan. Sekarang saya dah siap pin. Nanti kita jahit di mesin 0.5 inci. Okey, ni bahagian leher tadi saya jahit celucuk untuk mudahkan jahit di mesin. Jahit 0.5 inci dari sini sampai ke sini. Ni ada tanda kan, sampai ke sini. Saya akan stop, kemudian buat macam ni. Dan saya akan continue jahit 0.5 inci. Sampailah ke hujung ni. Sebelum kita proceed jahit di mesin, kita kena pastikan lebarnya sama besar. Ukuran di sini lebar dia 3.5 inci, 3.5 inci, 3.5 inci. Sekarang kita boleh teruskan jahit di mesin. Kena jahitlah dekat sini ha.